fahami dulu format okey tengok format yang cikgu lihat yang cikgu letakkan dalam ni eh baik tengok format betul-betul Ah, ha. tengok format betul-betul Ah, ha. okey la ilaha illallah kenapa rajili ini mesti pasal pasal ni eh kandungan gula naik eh ha kandungan gula dalam badan kamu naik eh ha rajili ai ha jaga kesihatan ah jaga kesihatan cikgu dah agak dah jaga kesihatan ah okey ah wey ah. kau ni Ryan suka tingkau je Ryan jangan macam tu Ryan <laughs> kau ni kena makan gambu je ah kenapa jumlah 80 sahaja ah okey baik salah ni sebenarnya dia salah kira Ah sebenarnya kalau tengok betul-betul eh 20 30 40 50 60 70 80 90 100 so 100 ah dia typo dah tu okey typo ni sebenarnya okey baik ah okey kalau kita lihat di sini ah okey tapi sebenar-benarnya okey kalau kita lihat di sini Uh, okay, Okey, kita akan lihat sebenarnya kena 100, total 100. Ha, nanti kita tengok soalan dia. Okey, baik. So, kita lihat for me. Uh, USA macam ni. Eh, hey, ada lah. Uh. Ada lah. Ah, Izaqil ni. Ah, kan. cegung kau ni kan macam-macam mana pun akan usahakan untuk dapatkan dapatkan soalan-soalan terkini untuk korang. Ah, so, jangan risau ah cikgu sentiasa insyaallah okey ada sumber-sumber yang boleh membekalkan soalan-soalan ini so don't worry ah okey baik jom kita bincangkan okey soalan bahagian A ingat soalan bahagian A ada 20 markah dan semua soalan ini adalah ada 20 soalan yang mana 20 soalan ini adalah 20 soalan yang yang soalan objektif ya yeah, aa iaitu soalan aneka pilihan. Ah okey aneka pilihan maknanya kamu kena pilih jawapan dia daripada a b c d dan soalannya ada 20 saja. Ah ada 20 saja soalan objektif. Kemudian ada juga bahagian b. Ini kira kalau kamu nak pakai untuk borang jawapan bolehlah eh. Baik tak apa. Kemudian bahagian yang bahagian b pula kalau kita lihat 40 markah di mana setiap satu soalan ini kalau kita lihat satu soalan ini okey ada pecahan a b c dan d ha, kadang-kadang a b c saja dan total setiap satu soalan ini adalah sebanyak 10 markah ha, sebab itu kalau kita campurkan 2 4 okey 5 6 okey kemudian 7 8 9 10 so dia ada 10 markah So, kena jawab semua soalan. Ya, yeah, semua soalan. So, soalan satu, soalan dua. Okey, kemudian soalan tiga. Okey, serta juga soalan yang yang keempat. Jadi, total ada empat puluh markah kat sini. Okey. Uh, dan kemudian... Uh, ah, yeah, Ya, betul. Betul, Ryan. Memang sebenarnya lapan puluh. Memang sebenarnya lapan puluh. Okey, yang ini... Bahagian C, 20 markah ini, kamu kena pilih satu sahaja. Satu soalan bahagian C, sama ada soalan 5 atau soalan 6. Ah, okay. Soalan 5 ataupun soalan 6. Jadi, kalau kita lihat di sini, kamu kena pilih satu sahaja. So, soalan 5 ke ataupun soalan 6. Jadi, kat sini sebenarnya, kalau kita lihat kembali kepada format yang as, atas kali itu, kalau kita lihat format yang atas kali itu, sebenarnya memang benar ianya 80. Tahu sebab apa? Sebab kamu kena pilih. Soalan bagian C kena pilih salah satu. Okay, bagian C ni kena pilih salah satu sama. Ada soalan 5 atau soalan 6? Ah, itu sebenarnya. Jadi sebab itu total dia. Contoh kalau kamu ambil soalan nombor 5, so 20 markah so dapatlah 20 30 40 50 60 70 80 80 markah. Ah ha, itu sebenarnya. Ah ha, 20 markah tu macam mana? Okey, tak sebenarnya dia per 80. Dia sebenarnya nak kira tu, ha, nak kira markah tu sebenarnya macam mana cikgu? Okey, dia macam ni. Katakanlah kamu dapat 60. Ya betul. 60 kemudian dia akan buat per dengan 80. Kemudian dia akan darabkan kat sini. Okey, dia akan darabkan kat sini dengan darabkan dengan 100. So akan dapat jawapan dalam bentuk berapa? Jawapan dalam bentuk peratus. Ah begitu. Itu je sebenarnya. Ah tak susah pun. Ah, jadi ah 60/80 darab 100 so berapa peratus? Ha ah, itu je. Okey. Ah okey jadi Cikgu harap kamu faham ha, tentang pengiraan pengiraan markah. Ha, kan? Du, ha, ingatkan 20 markah tu markah kerja khusus. Mungkin. Okay? Sebab sebenarnya, okay, selain daripada UESA, kamu kena ada satu lagi iaitu PBD. Okay? Iaitu PBD, iaitu penilaian ha, penilaian bilik darjah. Ha, yang ini bergantung kepada guru kamu. Ah ini cikgu tak dapat bantulah. Ah ini cikgu tak dapat bantu. Sebab itu bergantung kepada kepada okey uh, guru kelas kamu. Ah yeah, ya betul. Jadi sekarang ini cikgu hanya mampu untuk memberi fokus kepada kepada UASA sajalah. Ah PBD tu kamu dengan guru kamu. Faham? Ah gitu. Ah dua soalan dari tiga soalan ke? Okey, baik. Uh, ada kemungkinan besar macam tu tapi setakat ini yang ini sajalah setakat ini yang ini sajalah setakat ini ha ah, okay. jadi kita sukar untuk uh, apa untuk memberikan uh, apa memberikan kita kata kepastian ha uh, kepastian bentuk-bentuk soalan UASA sebab UASA soalan dia belum keluar lagi tapi Ah, okay, nak cerita soalan. Okay, jom. Bahagian A. <coughs> okay. Lama betul kita bercuti ya. Ah, tahu-tahu bila nak mula kelas tu macam ah, macam baru je kata apa habis cuti ya. Ha, ah, dah mula kelas. Okey, jom. Kita lihat soalan yang pertama. Okey. Ah, apakah barangan mewah yang diperoleh oleh orang Eropah dari China pada abad ke-16. Okey, macam cikgu cakap, fahami soalan. Fahami soalan. Nombor satu, apakah barangan mewah yang diperoleh oleh orang Eropah dari China? Dari China. Kau tahu tak, soalan-soalan macam ni, okey, amalkan seperti mana apa yang cikgu buat. Bila cikgu bulatkan, kamu bulatkan. Bila cikgu underline-kan, underline-kan. Sebab apa? Dalam periksa nanti kamu buat macam ni. Supaya kamu tak salah memilih jawapan. Ingat tu. Baik, barangan mewah yang diperoleh oleh orang Eropah dari China pada abad ke-16. Okey. So kita tahu ianya dari China. Dari China kita tengok. Okey, pilihan jawapan gading, A gading, B senjata, C rempah dan juga D tembikar. Okey. Untuk gading dan juga rempah. Okey, ini adalah daripada kerajaan alam Melayu. Ini confirm sama ada India ataupun kerajaan alam Melayu ah yang itu. Okey, senjata kalau katakan senjata tu seperti istingkar ke apa semua itu daripada Eropah. Okey. Manakala kalau tembikar itulah datang daripada negara China. So jawapan nombor satu adalah D. Ah ha, iaitu tembikar. Ingat Okey, setiap pilihan jawapan sila buat penilaian. Jangan main tembak. Nilaikan satu-satu. Ya, nilaikan satu-satu. Baik, soalan yang kedua. Maklumat berikut berkaitan dengan kuasa barat yang ingin menguasai negeri-negeri Melayu. Britain, Jerman, Sepanyol. Apakah kepentingan negeri-negeri Melayu terhadap kuasa barat tersebut? Apakah kepentingan negeri-negeri Melayu terhadap kuasa barat. Apa kepentingan? Kepentingan tu apa? Kepentingan tu adalah ah iaitu faedah ataupun juga ataupun kita kata sebagai benefit. Ah apakah benefit negeri-negeri Melayu ni okey terhadap kuasa barat tersebut seperti Britain, Jerman dan Sepanyol. Baik, Adakah untuk mendapatkan tanah jajahan? Mungkin. Adakah untuk meningkatkan hubungan sosial? Macam tak pernah dengar pun. Tak pernah dengar. Eh? Ingat eh? Ah, tak pernah dengar. Memajukan sistem pendidikan? Lagilah mengarut. Ah, kan? Memodenkan sistem pentadbiran? Modernkan sistem pentadbiran? No. Kan? Ah, Memodenkan tidak. Jadi jawapannya ialah A. Mendapatkan tanah jajahan. Kenapa tanah jajahan pula cikgu? Baik. Harus diingat. Okay. Ingat eh. Senang je. <coughs> Kuasa-kuasa barat ni sebenarnya datang ke negara kita ni. Okay. Untuk apa sebenarnya? Dia sebenarnya matlamat dia orang hampir sama. Iaitu 3G. 3G. Iaitu gold, gospel, glory ya yeah. goal gospel glory dan apa itu goal gospel glory cikgu kalau goal goal tu ah sebenarnya adalah untuk apa okey goal tu untuk kekayaan okey kekayaan gospel tu sebenarnya untuk sebar ah, agama Kristian Ah, okey gospel tu adalah salah satu buku okey gospel adalah salah satu buku kitab dalam agama Kristian atau uh, gospel, sebar agama Kristian. Dan satu lagi glory, ah uh, iaitu ah uh, pencapaian. Glory ni maknanya adalah apa? Seperti kejayaan iaitu pencapaian. Di mana pencapaian itu bermaksud apa? Untuk dapatkan ah uh, dapatkan tanah tanah jajahan. Ah, uh, pencapaian dapatkan tanah jajahan. Jadi kalau kita lihat di sini itu sebenarnya matlamat dia orang. Ah ha, ini sebenarnya matlamat matlamat dia orang sebenarnya adalah untuk dapatkan tanah jajahan. So dalam bentuk glory. So yang inilah sebenarnya merujuk kepada yang ini. Okey. Baik. So nombor dua jawapannya adalah A. Right? Baik, soalan yang ketiga. Kita pergi soalan yang ketiga. Baik, macam biasa, kalau kamu semua ada soalan, tak faham ke apa ke, okey, boleh tulis dalam Zoom chat, ya. Jangan diam je. Ah, ha, okey. Baik. Ah, ha, cikgu tak petik nama orang ke? Dah petik dah tadi. <coughs> Kau yang tak dengar. Dah <coughs> petik dah tadi. Ah, ha, baik, nak petik ke? Ah, ha, nak petik seorang-seorang ke? Ah, ha, <laughs> okeylah, lah, okeylah lah, okay lah. Mungkin kamu nak menjawabkan. Okey, cikgu soalan nombor satu, nombor dua cikgu dah jawab. Okey, soalan nombor tiga kita bagi kepada uh, okay. Adila Arisha. Okey, boleh tak Adila Arisha untuk bacakan soalan nombor tiga? Ah, ha, dan mungkin terus berikan jawapan. Ah, ha, yang lain semua stand by mic. Stand by mic ya. Eh? Ah. <laughs> Okey. Sebab ah uh, standby mic. Okey, untuk onkan mic dan bercakap. Astaga. Ah, uh, kita okay, tak apa adilah. Uh, ah baca dia. Ah uh, dan ah uh, terus je baca dan jawab. Ah, uh, ila dengan... Dengar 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 dia. British memerlukan sebuah pelabuhan di Pulau Pinang kerana Hmm. hmm. Okay. Baik. Ha, ah, Mesh cikgu bantu. Ah, okay. Kamu rasa mana dua yang salah? Ah, mana dua je yang salah? Yang tak ada kaitan. Bukan kau lah Ryan Adilah <laughs> Okay Adilah Bagi sah apa dua <coughs> Tak apa Try je Try je ah, Try, ah. Ah, try je Dua yang kamu rasa tak ada kaitan C si. Okay C Okay lagi satu C dan ah. D Ha. Kamu koma dila? Mm. Hmm. Dila juga. Okey D, okey okay, C dan D. Okey, baik. Dia buang C dengan D. Okey, baik. <coughs> Tinggallah A dengan B. Baik. Antara A dengan B. Sekarang ni, ini teknik tembak. Eh. Di mana kita buang dua yang salah dulu. Kemudian tinggalkan dua yang kita tak tahu. Kemudian daripada dua ini, antara A dengan B, yang mana kamu rasa lebih tak masuk akal. Lebih macam salah. Yang A, mengawal kegiatan pengutipan cukai. Hmm, dan B menyaingi pelabuhan Belanda di Melaka. Okey, mana yang agak-agaknya lebih salah? Okey dia. Okey jap. Ha. Yang lebih salah eh? Ya. Yeah. <coughs> kita nak buang yang mana lebih salah, yang mana lebih salah, yang mana tak masuk akalnya. Ha. Mana dia lah? Agak-agaknya. Eh. Uh... Nah. <laughs> ha. Jaga ikut orang, cuba kamu fikir balik. Agak-agak ni mana yang macam tak masuk akal je macam tak logik je contoh tak logik apa tau macam mengawal kegiatan pengutipan cukai kalau pulau pinang kutip cukai kat mana ah itu satulah kalau macam B, menyaingi pelabuhan Belanda di Melaka. Ah, macam hmm, okay. So, agak-agaknya mana yang lebih salah? A <tuh> uh, E. Ya. Yeah. Kalau kamu tanda A lebih salah, okey tinggallah B kan. Baik, B, B, kamu tak tahu jawapan tu betul atau tidak. Tetapi kamu tandakan jawapan itu sebab itu je lah yang lebih logik dan lebih uh, kata apa walaupun kamu tak tahu kan, tapi yang lain lebih salah. Jadi adakah jawapannya betul ke cikgu B? Ya memang betul. Sebab British perlukan sebuah pelabuhan di Pulau Pinang ni kerana ingin menyaingi pelabuhan Belanda di Melaka. Sebab di Melaka memang Belanda yang ah Belanda yang kuasai pada waktu itu. So memang betul jawapannya adalah B. Menyaingi tu apa cikgu? Okey, menyaingi tu untuk bersaing untuk compete. Untuk compete eh. ya. Ah macam ah macam Belanda dah ada dekat Melaka so British kata kita kena cari satu pelabuhan dekat situ dekat area sini Selat Melaka to compete ah to compete pelabuhan Belanda di Melaka. Yeah. So that's why dia ambil B iaitu <t kysNext> ah dia so, diperlukan so, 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 sebuah pelabuhan di Pulau Pinang. So jawapannya adalah B. Tiga adalah B. Baik, bagus uh, Adilah. Okey uh, satu uh, pemilihan yang baik. Baik, itu cara yang cikgu ajar tadi yang Adila guna pakai, itulah teknik tembak. Ah, okey. Memudahkan penjelajahan. Ah, dekat buku teks jawapannya adalah adalah D. Baik, sebenarnya kalau kita lihat, kalau memudahkan penjelajahan ke Asia Pasifik, sebenarnya kalau kita lihat kenapa British perlukan sebuah pelabuhan di Pulau Pinang? Pertama untuk pusat pengumpulan, betul bahan mentah. Yang kedua adalah untuk apa? okay. Yang kedua adalah untuk okay, Iaitu untuk uh, Sebagai uh, pangkalan tentera Betul? Pangkalan tentera Kemudian juga pusat pengumpulan bahan mentah Kemudian yang ketiga untuk apa? Ah, uh, okay. Iaitu untuk okay, Untuk memulakan Ah, uh, okay. Iaitu untuk Menyaingi pelabuhan Belanda yang ada di yang ada di Melaka pun ya. Ah, uh, jadi kalau ikutkan itu jawapan dia. Dia British memerlukan sebuah pelabuhan di Pulau Pinang. Okey, untuk menyaingi pelabuhan Belanda yang ada di di Melaka. Ah, okey. So yang ini memudahkan penjelajahan ke Asia Pasifik ni kurang tepat. Ah, sebenarnya lebih kepada Asia Tenggara. Kalau Asia Pasifik tu salah. Ah, dia nak penjelajahan boleh tapi ke Asia Tenggara. Ah, okay. Dan memudahkan penjelajahan ni cikgu rasa tak ada dalam buku. Ah, tak ada dalam buku ni. Tapi tak apa. Okey. Ada. Ah, ke Asia Pasifik ke ke Asia Tenggara? Ah, ke Asia Pasifik ke ke Asia Tenggara? Ah, itu yang kita nak clearkan. Ah, okey. Asia Tenggara. Ah, okey. Tak apa. Kita pergi kepada soalan yang keempat. Tak apa, it's okay. Uh, kita akan teruskan kepada soalan yang keempat iaitu kita beri kepada Adrian. Boleh tak Adrian? Nombor empat. <coughs> nombor empat kita beri kepada Adrian. Nombor lima kita bagi kepada Aiman. Ah, okay. Ah, <laughs> okay. Yeah, Adrian. Boleh tak Adrian? Ah, nombor lima kita beri kepada Aiman. Ha, stand by Aiman. Ya yeah, betul betul lah, Aiman. Kau seorang so je lah Aiman. Ha. ha, boleh cikgu tapi tak boleh buka mic. Ah ha. Okey boleh. Okey cikgu bacakan eh. Adrian kamu bagi jawapan. Okey British. Nombor empat eh. British telah menggabungkan negeri-negeri Melayu berikut menjadi satu unit pertapiran. Melaka, Singapura, Pulau Pindah. Allah. Jadi tempat-tempat tersebut dikenali sebagai apa? Alamak Adrian. Kau kalau tak dapat jawab ni kau jangan. Eh? Aku kau tak dapat jawab ni kau keluar daripada kelas cikgu. <tik> Okey, tak berlaku tau. Okey, Melaka, Singapura, Pulau Pinang adalah jawapannya adalah A. Negeri-negeri selat. Ya, yeah, betul. Negeri-negeri selat. Terima kasih banyak Adrian. Okey. Soalan yang kelima. Okey, Aiman. Ah. Apakah pangkalan yang dibina untuk mengangkut biji timah di Kuala Lumpur? Ah, kat mana? Ah dia orang guna sungai apa untuk angkut biji timah di Kuala Lumpur? Ah sungai apa Aiman? Ya eh, susah saja. Ah. Sungai apa untuk dibina untuk mengangkut pangkalan yang dibina untuk mengangkut biji timah di Kuala Lumpur? Ah, apa Man? Dengar ah. Ah dengarlah Man. Ah, cuba je. Ah, uh, apa macam soalan ni? Eh? Ya, yeah, pandai. Oh. <laughs> <laughs> apa kapalan yang diminum untuk mengangkut biji timah di Kuala Lumpur? Ya. Yeah. Hmm, saya rasa hmm. Ah, uh, saya rasa B. <laughs> ah, okey. Ah, okay. Ada yang kata B. Okey, ada yang kata B. Tapi kalau kita lihat, of course lah Sungai Mas tu salah. Sungai Linggi lagi lah salah. So tinggal Sungai Kelang dengan Sungai Sungai Langat. Okey, mana yang lebih tepat? Ha, sungai Kelang ke Sungai Langat? Pangkalan yang dibina untuk mengangkut biji timah di Kuala Lumpur adalah Sungai Kelang. Boleh diterima? Ah, ha, boleh diterima tak? Ah, ha, Sungai Kelang. Yes. Ah, ha, betul memang Sungai Kelang lah. Sungai Langat jauh kot. Ah, ya yeah, betul. Sungai Langat jauh kot. Dekat Kuala Langat, Hulu Langat semua. Ah, memang jauh. Ah, baik. Lima dia lebih. Terima kasih banyak Man. Ah, untuk membacanya walaupun jarang-jarang kau baca. Bagus. Soalan yang keenam kita berikan kepada Aizuddin. Ah, enam Aizuddin. Si code Ah, raja-raja Melayu perlu menerima nasihat. Raja-raja Melayu perlu menerima nasihat Resident General. Dalam semua perkara kecuali C. Dia kata C. Agama Islam dan adat resam. Okey, agama Islam dan adat resam. Jawapannya C. Okey, betul tak? Betul tak jawapannya iaitu semua perkara kecuali agama Islam dan adat resam? Ya, yeah, betul. Nombor enam adalah C. Ya, yeah? kecuali yang ini. Tapi Raja Melayu perlu menerima nasihat Residen General dalam hal perundangan dan keuangan. Ya. Yeah? Baik, soalan yang ketujuh. Kita bergerak terus kepada Alisha Afin. Nombor 8 Alfian, standby Alfian. Nombor 7 Alisha Afin. Silakan Alisha. Apakah strategi perlis untuk tidak diganggu oleh kuasa lain? Ya. Oh, ini senang ni. Nanti. Ah, strategi perlis untuk tidak diganggu oleh kuasa lain iaitu membuat hubungan dengan dengan Siam. Ya betul. Kebanyakan negeri-negeri Melayu Utara eh, Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu. Okey, untuk tidak diganggu oleh kuasa lain, mereka buat hubungan baik dengan Siam dan mereka telah menghantar bunga-bunga emas. So inilah soalan nombor tujuh. Baik, bagus. Terima kasih banyak Ali Syafin. Baik. Soalan yang ke-8. Uh, uh, okay. Uh, bukan kedai. Kedai pun buat. Perlis pun buat. Kalau dah berbaik dengan Siam, kenapa buat perjanjian Bangkok? Ingat, perjanjian Bangkok tu dengan siapa? Okay, Siam dengan British. Bukan Perlis dengan Siam. Tapi Siam dengan British. Ah ha, itu perjanjian Bangkok. Ah ha, okay. Dan kenapa dibuat perjanjian Bangkok? Sebab British nak nak berusaha untuk memiliki negeri-negeri Melayu Utara ni. Ah ha, itu sebenarnya. Ha. Baik, soalan nombor 8. Alfian, syarat untuk menjadi kaki tangan perkhidmatan awam di Kedah pada awal abad ke-20. Baik, untuk menjadi kaki tangan perkhidmatan awam di Kedah pada awal abad ke-20, Okey, yang ini sebenarnya adalah daripada bab. Ah, Okey, ini adalah daripada bab yang ke, yang ke lima. Not lima, enam. Okey, ini bab enam ni. Okey, bab empat. Bab empat apa? Negeri-negeri Melayu. Oh, ya. Yeah, bab empat. Negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Ya, yeah, betul. Ah, bab yang keempat. Baik. So, uh, Alfian. Okey, jawapan dia adalah. Okey, Alfian kata A iaitu berumur 21 tahun ke atas. Ah tidak pernah dihukum penjara orang Melayu yang berkebolehan dan berilmu pengetahuan tinggi. Hmm. Berumur 21 tahun ke atas, boleh diterima jawapan ni? Ah boleh diterima ke jawapan tu. Tapi si nampak macam betul. <laughs> Tapi si nampak macam betul. Ada yang kata tidak kot Ah okey, baik yang lain-lain macam mana? Ah uh, yang lele macam mana? Baik. Ah uh, ini adalah okey syarat untuk menjadi kaki tangan perkhidmatan awam di Kedah ini diambil daripada bab yang keempat iaitu negeri-negeri Melayu tidak tidak bersekutu. So jawapannya adalah berilmu pengetahuan tinggi. Ah uh, ada yang kata berilmu pengetahuan tinggi lain. <laughs> okey. Ah uh, ini jam kau orang semua main tembak aja semua kan. Ah ha, memang seronok kau orang kan. Ah ha, main tembak Azri. Baik. Untuk soalan itu, okey. Sebenarnya jawapan dia nombor berapa tu? Nombor 8 kan? Okey, baik. Ah ha, okey, kalau kita lihat ah uh, kej okay, sekejap cikgu tengok jawab Okey. Nombor 8. Ah ha, ada yang kata berumur 1 tahun. Ya. Yeah. Okey, jawapan C atau D? Ah ha, C cikgu. Ah ha, bukan Sebenarnya jawapan untuk soalan nombor 8 ini okey adalah bukan berumur 21 tahun ke atas. Tetapi jawapannya untuk menjadi kaki tangan perkhidmatan awam perlu berilmu pengetahuan tinggi. Jawapannya adalah D. Ya, yeah, jawapannya adalah D. Setakat berumur 21 tahun ke atas tak boleh sebenarnya. Ah, pada zaman itu memang dia punya pemilihan ya pemilihan a uh, kegiatan awam ni sangat uh, sangat uh, kita kata sangat ketat sebab pada waktu itu okey pemerintahan oleh british pemerintahan oleh british ya uh, jadi pemilihan dia sangat ketat baik tak apa a ah iya Syaswina kau memang hebat okey soalan yang ke-9 Ahmad Danish silakan Ahmad ah uh. Okey, ini daripada bab lima ni. Ajab. Okey, soalan nombor sembilan. Mengapa Sultan Abdul Mukmin menyerahkan Sungai Rajang kepada James Brooke pada tahun 1861? So, ini adalah bab yang ke lima. Ah, ha, kenapa Sultan Abdul Mukmin menyerahkan Sungai Rajang? Ya. Yeah. Mengapakah Sultan Abdul Mumin menyerahkan Sungai Rajang kepada James Brooke pada tahun 1861? Ya. Yeah. B. Okey. Uh, kerana menghalang ancaman lanun di perairan. B B ya. Eh? B rasanya. <laughs> Baik. Sultan Abdul Mukmin menyerahkan Sungai Rajang kepada James Brooke pada tahun 1861 kerana apa jawapannya? Kerana iaitu kita tahu bahawa bukan jawapan dia B, bukan. Okey. Kalau kita kata mengatasi perebutan tahta kerajaan, salah. Mengekalkan sistem perebutan kerajaan pun salah. So tinggal B dengan D. Baik. Kalau kita kata menghalang ancaman lanun di perairan. Okey. Tapi menghapuskan kebangkitan orang tempatan. Okey. Ah, betul tak jawapannya? Kat mana? Sungai Sungai Rajang. Ya, yeah, betul. Jadi jawapan dia nombor 9 ni adalah D. Ah, okey. Ya, yeah, sebab kita tahu. Ah, salah sang. Ah, ya yeah, betul, betul. Ah, sebab itu pada tahun 1853. Baik. Kalau untuk menghalang ancaman lanun ini, Okey, iaitu kamu kena tahu, menghalang ancaman Lanun ini sebenarnya buruk menentang siapa tahu? Buruk menentang Rentap. Ya. Yeah? Ah, Ren Rentap. Ah, tapi kemudian pada Sungai Rajang ini, okey, pada tahun 1881 ini adalah penentangan oleh oleh Sharif Masahor. Ya, yeah, Sharif Masahor. Ah, itu sebenarnya. Okey. Jadi menghapuskan kebangkitan orang tempatan. So jawapannya adalah ada lagi. Okey, baik. Ya, yeah, betul. Soalan nombor 10. Kita lihat soalan nombor 10. Okey, dan kita serahkan soalan nombor 10 kepada uh, Cheong Ji Jian. Boleh Cheong Ji Jian untuk baca soalan nombor 10? Dan nombor 11 kita berikan kepada Danish Ikhwan. Ah uh, boleh? Ah uh, Okey, boleh baca. Ah, Mike, Ah, bolehlah Mike. Mengapa <laughs> kah syarikat Borneo Utara British SBUB ditubuhkan di Sabah? Hmm. Okay. So kamu rasa jawapan yang mana? Adakah A menjaga kebajikan penduduk, B memajukan sistem perhubungan, C mengeksploitasi sumber hasil bumi dan D membangunkan ekonomi negeri? Ah, ha. Kamu rasa? Ah, ha. Mengapa SBUB ditubuhkan di Sabah? A, B, C, D. Hmm. <laughs> okey, Baik. Kalau macam tu, okey. berikan cikgu dua jawapan yang kamu rasa memang salah. Kamu rasa dua jawapan ni salah ni. Which one yang kamu rasa salah? Ah, ha, Okey. Kamu rasa B itu salah. Okey. Baik. Dan satu lagi. Ha. Yang mana agak-agaknya yang lebih salah? D. Ya. Yeah. Okey. Betul. Sebab kedua-dua jawapan ini tak logik. SBB itu bukan untuk majukan sistem perhubungan. No. Dan membangunkan ekonomi negeri. No. Ah, ha, kan tak bangun pun ekonomi negeri Sabah tu. So tinggal A dengan C. So A dengan C yang mana agak-agaknya kamu rasa lebih salah menjaga kebajikan penduduk atau mengeksploitasi sumber hasil bumi? Mana lebih salah? Ha, yang A ke C yang lebih salah? Ah, ha. oh, okay. C lebih salah. Ah, ha, C lebih salah lah. So, kamu pilih A menjaga kebajikan penduduk. Ah, is it SBUB memang ditemukan untuk menjaga kebajikan penduduk? Ah, macam pelik je, kan. Ah, okey. Ah, ya yeah, betul. Baik. Kalau katakan C. Ah, no sebab British jahat. Sarah direct je. <laughs> okay. Baik. Tetapi mungkin ramai yang tak tahu. Okay. What is the meaning of mengeksploitasi itu sebenarnya? Mengeksploitasi itu sebenarnya apa? Ah, okay. Mengeksploitasi itu sebenarnya apa? Bermaksud sebenarnya maksud dia lebih kurang lah. Eh. Mengeksploitasi sumber hasil bumi. Mengeksploitasi itu bermaksud okay membolot. Ah, membolot ataupun kita kata menguasai. Ah, itu sebenarnya mengeksploitasi tu maknanya membolot, okay? Atau menguasai sumber hasil bumi. So, ah, is it true? Logik tak kalau SBUB ni dia ditubuhkan di Sabah? untuk membolot atau menguasai sumber hasil bumi. Ah kan? Yeah. So, kita tahu bahawa yang lebih logiknya, okey, kenapa SBB ditubuhkan di Sabah? Untuk jawapannya adalah C. Mengeksploitasi, membolot to conquer. Ah, okey, to ex uh, to kita apa? To conquer all the sumber hasil bumi. Ha, itu jawapan dia. So, boleh terima tak Cuan Cian? Boleh terima jawapan tu? Ya, yeah, okey, baik, bagus. Ah, ha, so itu jawapan dia. So mungkin ramai yang tak tahu, okey, maksud perkataan mengeksploitasi tu maknanya membolot. Okey, atau menguasai. Baik. Soalan sebelas. Okay, seperti yang kita dah rancangkan, soal nombor 11 kita beri kepada Danish Ikhwan. Soal nombor 12, uh, stand by. Husna Alidrus. Ya, yeah, 11. Uh, silakan, uh, Danish. Danish Ikhwan ada. Diikut. Hmm. Apakah mahkamah yang didirikan? apakah mahkamah yang didirikan oleh dinasti Brooke di Sarawak di ikut cikgu yang itu mahkamah section dan juga mahkamah uh, di ikut section dan adat uh, Sarawak eh Sarawak baik di Sarawak mahkamah itu ya yeah, yang pak yang saya pasti mahkamah seksyen betul. Serius lah, mahkamah seksyen tu betul. Mana ada mahkamah seksyen? Tak ada. Tak ada, tak ada. Tak ada. Sebenarnya, okay, di Sarawak, mahkamah yang ia ada ialah Mahkamah Cina dan juga Mahkamah Adat. Ah, mahkamah Cina, Mahkamah Adat. Di Sarawak, ada tiga mahkamah. Ingat eh. Ah, ha, kalau korang ada kertas ni boleh conteng juga. Jangan risau eh. Mahkamah ada tiga. Iaitu pertama, mahkamah magistrat. Ah, ha, yang kedua, mahkamah adat. Dan yang ketiga, mahkamah ah ha, mahkamah Cina. Itu di di Sarawak. Ah, ha, mahkamah di Sarawak. Take note benda tu. Ah, ha, kalau mahkamah di Uh, mahkamah di Sabah Sabah ada dua je mahkamah iaitu pertama mahkamah majistret dan satu lagi mahkamah uh, mahkamah anak negeri uh, dia ada dua uh, Kenapa Cina bukan Melayu dan India <laughs> baik dekat sana mahkamah Cina tu ada untuk menguruskan masalah-masalah masalah-masalah yang dihadapi oleh orang-orang Cina di Sarawak. Untuk orang Melayu, okey ingat eh di Sarawak eh, orang Melayu, banyak orang Melayu, patut orang orang Iban. Okey, kemudian orang Bidayuh semua tu. Orang Iban, orang Bidayuh, orang Melayu semua di mahkamah adat. Ha, ah, okey. Ah. Mahkamah residen. Ah ya, yeah, mahkamah residen di Sarawak. Ya yeah, betul. Ah satu lagi mahkamah residen So inilah dia antara mahkamah-mahkamah okay, yang terdapat di Sarawak dan juga di Sabah. Magistrate untuk ni, untuk kes-kes jenayah. Kes-kes ha, jenayah okay, oleh siapa-siapa yang buat, itu adalah kes-kes jenayah. Ha, mahkamah adat dengan mahkamah cina untuk menyelesaikan masalah adat-adat dan juga masalah-masalah hukum-hukum bagi orang-orang suku kaum tu. Ha, itu beza dia. Ya. Yeah. Baik, tak apa. Kita pergi kepada soalan seterusnya iaitu nombor 12. Kita tadi kita jadi siapa eh? Ah Husna Ale Dros. Ah silakan Husna Ale Dua 12. Ah 13 kita beri kepada Irfan Stand by Ifan. 14 Izakil. Yeah. Um ah, ah, tak ada mic cikgu. Okey, baik tak ada mic. Cikgu bacakan dan kamu berikan jawapan. Ah Mahkamah ada apa? Mahkamah berjaya dengan mahkamah anak negeri. Anak negeri eh. Baik, 12. Apakah pertanian komersial yang diusahakan di kawasan Sarawak berikut? Kucing, Serian, Sarike dan juga Mardong. Ah, jadi, apakah uh, pertanian komersial yang dijalankan di kawasan Sarawak ini? adakah ianya kopi lada hitam atau kelapa sawit atau juga sagu yang mana satu ah ha, yang mana yang mana satu ya yeah. Uh, siapa yang kena jawab tadi Husna Lidros ya yeah, Husna Lidros apakah jawapannya bagi soalan ini ah ha, okey jawapannya apa Ah ha, nombor 12. Okey. Baik. Dia ada dua saja kalau kamu nak pertimbangkan okey dia macam ni. Pertanyaan komersial kan. Baik. Kalau kelapa sawit ingat eh kalau kelapa sawit belum diperkenalkan lagi. Kalau kawasan-kawasan Sarawak Sabah sebelum tahun-tahun merdeka, sebelum merdeka kelapa sawit belum diperkenalkan lagi. Kalau ada pun, okay, lambat. Back to 1920s, 1910, so lambat. So kelapa sawit belum jadi komersial lagi. Yang kedua yang kita boleh, okay, kita boleh potong iaitu kopi. Kopi pun kita boleh potong sebab sebenarnya kopi bukanlah jadi tanaman utama di Sarawak. Ah, uh, tapi kopi banyak ditanam di kawasan semenanjung tanah Melayu. Tinggallah B dengan D. Antara B dengan D, kalau kita lihat sagu memang selalu dikaitkan dengan Sarawak. Sagu memang selalu dikaitkan dengan Sarawak. Cuma sagu ini okey ditanam di kawasan pinggir laut. Pinggir-pinggir laut. Ah sagu ni pokok-pokok sagu ni kawasan berpaya dan tak banyak tempat. Tapi kucing serian dan sari ke mardong ni banyak tempat. Jadi yang ini jawapan dia adalah lada hitam. Okey, jawapannya adalah lada lada hitam. Ah, sebab kawasan dia lebih luas. So nombor 12 jawapannya adalah adalah B. So this is penilaian satu per satu penilaian terhadap terhadap soalan-soalan dan pilihan jawapan tu cara dia. Ya. Yeah. Baik. Soalan 13. Ah kita berikan seterusnya kepada siapa? Ah Irfan, silakan Irfan. Uh, perkhidmatan insurans maritim diperkenalkan di tanah Melayu pada abad ke-19. Hmm. Mengapakah perkhidmatan insurans tersebut diperkenalkan? Hmm. Um, Ha. Baik. Tengok dia punya maksud. Insurance maritime. Apa itu maritime? Maritime ini berkaitan dengan dengan laut. Okey, insurance maritime, ya yeah, berkaitan dengan laut. Mengapakah perkhidmatan insurans tersebut diperkenalkan? Adakah untuk melindungi kapal pedagang, menjaga keselamatan pedagang mengganti kapal dagang yang rosak atau mengawal ancaman lanun di perairan. Okey Ifan, bagi cikgu dua jawapan yang memang salah. Yang tak ada kaitan dengan insurance. Eh uh, C si. C si? Okey, mengganti kapal dagang yang rosak memanglah. Insurance dia takkan ganti je. Okey, lagi satu. <tuh> ah, yang mana? adakah insurans maritim boleh mengawal ancaman lanun di perairan? Uh, tidak. Ah, tidak. So kita boleh buang dulu. So sekarang tinggal A dengan B. Baik, di antara A dengan B, mana yang lebih salah? Melindungi kapal pedagang tu ke atau menjaga keselamatan pedagang? Mana lebih salah? Ah. Insurance maritime, Okey. Adakah untuk orang yang berdagang atau untuk kapal berdagang? Which one? Uh, kapal. Yeah, insurance maritime untuk kapalnya. Kalau insurance, uh, insurance diri barulah untuk pedagangnya. Betul tak? Setuju tak? Ah, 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 ah. macam insurans kereta. Insurans kereta untuk melindungi siapa? Melindungi kereta. Bukan melindungi kamu. Kalau kamu, ah, insurans diri. Insurans, ah, insurance diri. Itu maksud, ah, itu perbezaan antara insurans kereta dengan insurans diri. Sama juga macam ni. So, insurans maritime adalah untuk melindungi kapal pedagang. So nombor 13 jawapannya adalah A. Ya. Yeah. Okey, dapat Ifan. Dapat eh? Dapat. Alright, good. Okey, kita pergi kepada soalan yang ke-14. So kita beri kepada Izakil. Silakan Izakil, 15 Kavia. Standby Kavia. Hmm. Bagaimana British uh, mengenai ah. Bro Cina yang baru masuk ke negara kita? Ya. Yeah. Uh, Maksudnya Tiga uh, dengan empat D Tiga dengan empat hmm. Uh. Okay British melindungi buruh China Yang dibawa masuk ke negara kita Jabatan Hal Ehwal China ditubuhkan Land Settlement Order digubal Zakir Zakil Kau pun agak-agak lah kan kalau nak melindungi buruh Cina, apa kena mengena dengan Land Settlement Order? Ini land lah, tanah lah. Ini berkaitan tanah. Ini soalan tanya bagaimana British melindungi buruh Cina. Land Settlement Order adalah peraturan untuk untuk land, untuk tanah. Mana ada kaitan ni? <laughs> Jadi jawapannya apa, Zakil? Jawapannya adalah Jangan dua. Ya, yeah, sebenarnya dua dan dua dan tiga. Okey, iaitu dua dan tiga, iaitu okey, ordinary buruh kontrak dan jabatan hal ehwal Cina. Baik, mungkin ramai yang tanya, cikgu macam mana kita nak tahu, cikgu? Baik ingat tak orang-orang Cina atau buruh Cina dibawa masuk ke negara kita melalui sistem apa? sistem kontrak betul tak? Ah, sistem kontrak. So, ordinan buruh kontrak ni merujuk kepada buruh Cina lah. Ah, okay. Yeah. Ah, dah risau nak ambil USA kan? Ah, risau kan? Ah, risau sekarang, risau sekarang. Ah, tahu pun kau. Ah. So, bagaimana British mendengar buruh Cina? Jawapannya adalah dua dan tiga. So, jawapannya adalah C. Okey. Baik. Uh, soalan ke-14. Soalan kita berikan kepada Kavia. Okey, tak apa, it's okay, Kavia. Kamu baca je. Baca je dulu. Ha, uh, baca je dulu soalan. Silakan. Ha, uh, tak ada mic juga. Okey, cikgu bacakan dan kamu cuba berikan jawapan. Okey, tengok eh. 15. Pembinaan landasan kereta api di Sabah tertumpu di kawasan pantai barat Sabah. Mengapakah keadaan tersebut berlaku? Adakah a pembukaan ladang getah, b perkembangan sektor perkilangan, c perhijrahan penduduk peribumi, dan d pembukaan bandar baru? Baik. Kenapa? Soalan dia. Mengapa? mengapa landasan kereta api dibina di Sabah? Untuk apa? Ah, okay. Baik, kita tengok daripada D. Okay. Kita tengok daripada D. Eh. Pembukaan bandar baharu. Baik. Okay. Kalau kamu nak tahu landasan kereta api itu melalui kawasan daripada Tenom. Okay. Tenom ke Beaufort. Okay. Buford, kemudian ke ke Tenom dan kemudian ni ke Jesselton. Okey. Ah Buford, Tenom dan juga ya yeah, Kota Kinabalu. Sekarang dipanggil ah Jessel ah, dulu dipanggil Jesselton. Sekarang dipanggil Kota Kinabalu lah. Baik. Kenapa dibina itu? Adakah pembukaan bandar baru? Adakah bandar-bandar baru yang wujud kat sini? Tiada. Tiada. Adakah pembinaan landasan kereta api itu kerana penduduk-penduduk peribumi? Penduduk-penduduk peribumi maksudnya penduduk-penduduk seperti apa tahu? Seperti penduduk seperti orang-orang kadazan dusun, orang-orang apa, orang-orang murun. Adakah dia orang akan berpindah daripada kawasan pedalaman pindah ke kawasan ni? Tak ada. Orang-orang Kadazan, Dusun, Orang Burut memang tak berpindah. Dia orang akan jaga tanah adat masing-masing. Betul tak? Okay, so yang C salah. Dia orang takkan hijrah. B, perkembangan sektor perkilangan. Ada ke kawasan kilang kat situ? Ada, tapi tak banyak. Tak ada pun. Ha, tak ada pun sebenarnya. Jadi, Okey. Ya, yeah, jadi sebenarnya landasan kereta api Sabah di muka apa? pembukaan ladang ladang getah. Ha, ah, okey. So kenapa ladang getah? Dengan adanya landan apa ladang-ladang getah, landasan kereta api dibina untuk membawa okey, untuk membawa okey hasil getah itu. Ah, daripada kawasan getah pergi ke bandar. Jadi sebab itu dibuat landasan kereta api. Okey, baik. Ah. Ha. Okey, Sabah ada apa lagi selain getah cikgu? Okey, selain pada getah, dia juga ada banyak pokok. Ha, okey, seperti ada banyak pokok uh, indigo. Pokok indigo, pokok yang mewarnakan baju indigo tu. Ah ha, pokok indigo tu ada Okey, kemudian getah, kemudian di, kalau Sabah dia banyak sarang burung. Ah dan juga hasil laut seperti sirip ikan yu. Ah itu Sabah. Sirip ikan yu, sarang burung. Ah okey. Jadi ah itu antara hasil yang terdapat di Sabah. Okey. Baik 16. Okey kita pergi kepada 16. Apa 16? Kita pergi kepada Razinski. Okey Razinski 16, 17 Nedina. Okey, 16 Razinski, 17 Nick Dina. Silakan. Ya. Yeah. Razinski, 16. Ah, mana Razinski ni? Mana Razinski ni? Ah, tidaklah ni. Ah ha, boleh on mic ke tak boleh on mic ni? Ha, jangan lari. <laughs> jangan lari Razizki. Okey. Ada ke tak ada? Ah ha, Razizki yang kita ha, tulis nama dia. Razizki. Ha, dia tak masuk kelas ni. Ah, ha, okey. Ada nama je. Orangnya tak mana. Kalau ada apa-apa tulis dekat Zoom chat. Ah, habis lah. <laughs> okay. Baik. Okay, soalan nombor 16 kita beri kepada Nik Dina. Boleh di, Nik Dina untuk bacakan soalan Nik Dina? Kata masuk lepas <laughs> tu lepak mahbab. okay. Okay, Nik Dina boleh? <laughs> soalan no. 16. Boleh bacakan? Ah, boleh, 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 boleh. Okey, cikgu bacakan. Nidina nanti kamu bagi jawapan. Eh? Baik. Soalan nombor 16. Bagaimanakah tindakan British untuk mengambil alih kuasa pembesar di Kelantan? Adakah A. Pelantikan ketua jajahan? Atau B. Perpindahan pusat pentadbiran? Atau C. Pengenalan undang-undang barat? Dan juga D penubuhan majlis mesyuarat negeri. So, apakah jawapannya? D. Ah, okay. Confirm D. Baik. Korang ingat tak kes Tok Jangkut? Ah, ha, tak sure eh? Okay. Korang ingat tak kes Tok Jangkut? Baik. Tok Jangkut, dia menentang British kerana apa? Ingat lagi tak? Kerana sebenarnya Tok Janggut ah dia menentang pasal cukai kan. Tapi dia menentang pemerintahan keras. Okey, pemerintahan yang yang keras oleh siapa? Yang keras oleh ah ketua jajahan. Ah iaitu encik apa eh? Cikgu lupa nama dia. Ada encik apa nama dia entah. Okey. Ah, okey. So sebenarnya encik ini adalah sebenarnya okey iaitu wakil wakil British. Nampak tak? Ah okey jadi sebenar-benarnya okey so bagaimana di Kelantan British mengambil alih kuasa? Ya encik Abdul Latif jadi, terima kasih banyak. Okey ya encik Abdul Latif ya betul. Okey, ah ketua jajahan oleh Encik Abdul Encik Abdul Latif. Abdul Latif. Okey, wakil British. Jadi perasan tak kat sini, okey, pemerintahan yang keras oleh ketua jajahan. Yaitu ketua jajahan inilah wakil British. Maksudnya apa? Maksudnya tindakan British untuk ambil alih kuasa pembesar di Kelantan dengan pelantikan ketua jajahan. A. Ah, apa kan? ketua jajahan orang Melayu lah orang Melayu ah, orang Melayu ke dia dah tentu tentu orang Melayu Cik Abdul Latif tau ah, kan. kenapa keras alah hal maklumlah, baru dapat kuasa bila dapat kuasa ni sekarang British pula tu bagi kuasa dia rasa apa Besarlah kan contoh macam Ah, tiba-tiba dilantik oleh profesor daripada England profesor sejarah melantik cikgu jadi guru sejarah okey di seluruh Malaysia. Ha, ah tiba-tiba nak kena belagak kan. eh, aku dilantik oleh inilah. Contoh, contoh. Okey. Okay, jadi aku contoh. Jadi 16 jawapannya adalah A, pelantikan ketua jajahan. Baik. Soalan 17. Ah ha, jom kita tengok soalan 17. Okey, iaitu kita serahkan kepada okey kepada Alia Hanani. Ah, okey Alia Hanani 17. Ah 18 Nurul Hafiza eh. Ah. Okey Alia Hanani, silakan Alia Hanani untuk soalan 17. Uh, ah, 18 Nurul Hafiza dan 19 Ryan. Boleh Alia? Alia dia Alia. Ah ni senang. Ya yeah, betul. Okey, silakan Alia. Boleh baca tak? Okey. Ah maklumat berikut ni. Maklumat berikut berkaitan penentangan masyarakat tempatan terhadap British di Sarawak. Ya. Okay. Sharif Masaho menggunakan jalan laut untuk menyerang kucing dari arah barat. Mm -hmm. X melancarkan serangan dari arah timur. Yeah. X ialah Mhm. Mm Taburas? Syari Masahu kita tahu dia ada bekerja sama dengan seorang lagi pembesar okey untuk melancarkan serangan. Mat Saleh ya e, eh, apa dah ini di Sarawak lah. Mat Saleh tu di Sabah. Okey, baik. So ini di Sarawak kita boleh buang dulu. <laughs> Mat Saleh confirm salah. Datuk Bahaman confirm juga salah. Okey, Datuk Bahaman pun confirm salah. Ah, okey. Ah, sebab Datuk Bahman di di So tinggallah A rentap ataupun Datuk Patigi Abdul Kapur. Tapi rentap ada bekerjasama dengan Syarif Masahu ke? Tak ada rasa je kan? Ah, jawapannya adalah ya, yeah, jawapannya adalah D. Datuk Patigi Abdul Gapur. Ya. Yeah. So yang X ini adalah Datuk Patigi. Ah, okey. Tak ada Syarif Masahut tak ada kerjasama dengan Rentak eh tak ada. Tak ada. Ya. Baik. Soalan yang ke 8 singgit lagi suka tikau je. Baik. Soalan yang ke-18 kita berikan kepada Nurul Hafisha. Silakan Nurul Hafisha. Cikgu bacakan boleh. Hmm iyalah. Ah ha, okey. Ah uh, 19 Ryan dan 20 Sarah. Ya 20 Sarah. Baik 18. Uh, okay, orang Murut di Sabah dilarang. Orang Murut di Sabah dilarang membuka tanah baru untuk pertanian pindah dan pertempatan oleh British. Apakah kesan larangan tersebut terhadap orang Murut? Ah, uh, okay, mengalami kekurangan beras. Ah, uh, Nur Rasyar kata mengalami kekurangan beras. Kemudian ada, okay, ada boleh diterima jawapannya? iaitu uh, mengalami kekurangan beras. Baik. Apabila orang murud, okey, orang murud kata okey, dia kata jawapannya mengalami kekurangan beras. Is it betul? Ya, yeah. orang murud memang mengalami kekurangan beras. Why? Sebab orang murudlah menjalankan pertanian padi. Ah, uh, okey pertanian padi iaitu padi apa padi huma ah okey so padi huma padi huma ni padi bukit padi bukit dah tanam kat sini dia pindah ke sini dah tanam sini pindah pula ke situ so tu pertanian pindah so jawapannya bila british larang jangan buka tanah lagi maka orang murut mengalami kekurangan beras betul nurul afisha bagus baik terima kasih banyak nurul afisha Soalan ke-19. Ryan, silakan Ryan. Berapa tak? Ya, ringan. Pemerintah Johor berikut pilihan menyekat kemarahan British ke Johor semangkung dari Inggeris bagaimana kita usah buat dilakukan? Bihun. Ah, sih memindahkan pusat bentat beran. Memindahkan ha. pusat bentat beran. Ah, baik. Izah tanya soalan nombor 18 apa? 18 a mengalami kekurangan beras. Ya, mengalami kekurangan beras. Ya betul. Baik, soalan 19. Okey, pemerintah Johor bertindak berikut bertindak menyekat kemarahan British ke Johor. Bagaimanakah usaha tersebut dilakukan dengan memindahkan pusat pentadbiran? Memindahkan pusat pentadbiran? Serius ah. Okey. Sebab kalau yang memindahkan pusat pentadbiran itu ah bukan memindahkan pusat pentadbiran. Ah bukan, betul yang memindahkan pusat pentadbiran itu adalah pemerintah Johor Riau tu. Johor Riau. Yang mana yang kau orang baca tentang okey uh, Sultan Alauddin Riau Shah itu tingkatan dua punya bab tu. Itu tingkatan dua punya bab memindahkan pusat pentadbiran tu. Daripada kota Kara pergi kota Sayong, kota Sayong pergi kota Batu. Bukan, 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 bukan. Ini form 3, kau dah form 3. Yang ini form 2. Bukan. Soalan jawapan memindahkan pusat tabiran itu form 2. Bukan, bukan. Bukan. Jawapannya bagaimanakah usaha tersebut dilakukan? Ingat. Dem ah, bukan. Ah, meluluskan isu sempadan, bukan. Menyekat kemarahan British, temenggung Daeng Ibrahim inilah yang telah Ya, yeah, kita kata sebagai memodenkan pentadbiran negeri. Bermula daripada Temenggung Dain Ibrahim terus kepada anak dia iaitu Temenggung ah Temenggung Abu Bakar. Yang mana telah naik menjadi apa? Menjadi Sultan Sultan Abu Bakar. Ah, ya. Yeah. So, itu anak dia, anak dia yang teruskan. Ha, yang mulakan pemodenan Temenggung Tan Ibrahim. Kemudian baru kepada anak dia. Jadi apa jawapannya cikgu? Ya, yeah, memang Sultan Abu Bakar yang memodenkan. Tapi kena ingat Temenggung Tan Ibrahim yang memulakan pemodenan. Ingat, modenkan pentadbiran negeri dengan Temenggung Tan Ibrahim telah pun memulakan pentadbiran jabatan-jabatan. Ah, ha, terengganu Ibrahim Ibrahimlah yang telah memulakan pentadbiran berbentuk jabatan-jabatan. Di Johor. Kemudian Sultan Abu Bakar yang lebih advance. Dia dapatkan penasihat daripada London, dia pergi London, dapat jumpa dengan Ratu Victoria, dapat title Maharaja. Ah ha, itu Sultan Abu Bakar. Terengganu Ibrahim dah mulakan dah. Ah ha, dah mulakan dah. Jadi sebab itu jawapan dia adalah adalah uh, B memodenkan pentadbiran negeri. Mengasaskan bandar Bandar Iskandar Puteri. Ya, yeah, mengasaskan Bandar Iskandar Puteri. Tapi bukannya memindahkan pusat pentadbiran. Ah, pusat pentadbiran tu yang kita kata kota Kara, kota Sayung tu. Ah, mengasaskan tu membuka. Bukan memindahkan. <laughs> faham. <laughs> ah, nampak tak Sejarah nampak senang ya. Eh? Nampak senang. Ah, faham sikit. Ah, nampak senang tapi kena berhati-hati ya. Eh? Baik. Soalan 20 kita berikan kepada Sarah. Silakan Sarah. Soalan 20. Sarah. Jawab. Baik. Senarai berikut berkaitan dengan para pembesar negeri Kedah. Tunku Abdul Aziz, Tunku Mahmud, Tunku Ibrahim, Wan Muhammad Saman. Apakah persamaan sumbangan tokoh tersebut? Baik, para pembesar negeri Kedah. Apakah persamaan sumbangan tokoh tersebut? Yang kita kenal Wan Muhammad Saman lah. Ah, uh, okay. Wan Muhammad Saman, Okey, persamaan sumbangan tokoh. Okey, adakah menggubal undang-undang negeri, mengelakkan campur tangan barat, mengatasi ancaman serangan siam dan juga menjayakan pembangunan negeri. So yang mana satu? Kita ingat Wan Muhammad Saman. Mungkin kamu ramai yang tak kenal. Okey, kamu tak ingat siapa ni cikgu. Tapi ingat tak? Wan Muhammad Saman lah yang telah membina yang membina apa? Terusan ah terusan Wan Mat Saman. Betul? Ya. Yeah. Jadi apa kelebihan terusan ini? Dengan terusan ini, ya, yeah, ya. Yeah. dengan terusan ini dia telah dapat ah mengairi kawasan sawah sawah padi. Maknanya apa? Ah, maknanya Wan Muhammad Saman ini kamu ambil contoh satu pun cukuplah. Oh, Wan Muhammad Saman ini okey telah pun mengairi membina terusan Wan Mat Saman untuk mengairi kawasan sawah padi dengan itu telah membangunkan negeri. So jawapannya apa? Jawapannya D. Menjayakan pembangunan negeri. Itu cara dia. Nampak tak? Ha, nampak kan? Ha, ya yeah, betul. Betul raya. Jadi inilah dia menjayakan pembangunan negeri. So 20 adalah D. Baik untuk soalan-soalan seterusnya. Ah, okey. So untuk soalan-soalan seterusnya, okey, soalan-soalan seperti ini ya. Eh. Okey, uh, dua kawasan lingkungan pengaruh kuasa berbarat berikut, okey, iaitu di British dan juga di Belanda. Baik. Bila soalan macam ni Okey kita pergi terus pada ni eh. Kita ada sempat 2 minit lagi so kita mungkin sempat untuk soalan A dengan uh, soalan A lah kot. Okey. Soalan nombor satu ni. Okey. Senaraikan dua kawasan lingkungan pengaruh kuasa barat. Baik. Soalan ini. Okey. Cikgu nak ajar kamu eh. Bila dikata senaraikan. Bila senaraikan. ah dan apa yang ni? Betul. Dua kawasan lingkungan pengaruh barat ini. Kamu senaraikan maka kamu tak perlu bina ayat. Terus tulis jawapannya. Jawapannya adalah ah lingkungan pengaruh kuasa barat berikut satu perjanjian tangan antara antara British dengan Belanda okey okey kawasan ling ah, lingkungan pengaruh barat apa kawasan dia so kamu boleh senaraikan pelabuhan-pelabuhan yang telah British dapat British dapat pelabuhan apa mula-mula pulau pulau pinang betul yeah kemudian komakan dia melaka okey dan satu lagi Singa Singapura. Ah begitu. Ah kamu boleh bagi dua. Mana-mana dua. Pulau Pinang pun boleh. Okey dan Melaka saja pun boleh. Okey Melaka dan Singapura pun boleh. Boleh. Ya. Yeah. Kalau di Belanda pula. Okey kita tahu bahawa okey Belanda ada pelabuhan di mana? Di Betawi. Okey, bukan Melaka Betawi. Kemudian Bangka Hulu betul Bangka Hulu. Ah ha, okay dan iaitu satu lagi iaitu tentang Riau. Okey Riau Lingga. Ini kawasannya. Ini kawasannya. Pulau Pinang, Melaka dan Singapura, Betawi Bangka Hulu dan juga Riau Lingga. Ah ha, okey baik. Uh, okay, untuk soalan-soalan seterusnya seperti B, okay, kemudian C, okay, soalan nombor dua, iaitu namakan tiga lokasi ini, dua A, B dan C, okay, ah uh, kemudian juga tiga A, B dan juga C serta nombor empat ini. Okay, soalan bahagian B ini, sila jawab dahulu, nanti kita hari Sabtu, insyaAllah hari Sabtu ni kita akan bincangkan. Okay ah kita akan bincangkan soalan-soalan daripada okey bahagian B ini. Ya. Ah Belanda Bertawi Bangkahulu dan juga Riau Lingga. Dan kemudian untuk soalan esei macam mana cikgu? Okey. Untuk soalan esei yang bahagian C tu nanti, okey, cikgu akan berikan okey skema jawapan dia. Okey, skema jawapan untuk soalan A B dan juga C. Aa, okay. A, B dan C. Nombor 6 pun A, B dengan C. Cikgu akan berikan skema dia. Dan kamu dikendaki untuk buat. Nanti kamu kena buat. Okay, kena buat jawapan dia. Nanti cikgu tunjukkan cara-cara bagaimana untuk menjawab soalan AC ini. Okay. Ah, yang 6 markah, 6 markah, 8 markah. Ini pun 6 markah, 6 markah, 8 markah. Cikgu akan terangkannya nanti. Okay. InsyaAllah pada hari hari Sabtu ini. Boleh? Okey, boleh semua? Boleh.